Hello, selamat datang ke Davis UMR Adventure. So hari ini kita buat unboxing ini nih. Oke. Berat juga benda nih. Ini barang datang dari China. Baru habis perjalanannya daripada China. Pembungkusan oke, mantap. Buka. Wow. Oke, kita tengok apa dalamnya. Saya bilang ada letak free gift. Sama tengok free gift daripada China ni macam mana. Yang jawab COVID sudah. Aha. So inilah barang saya order, okay. Square dual charger untuk motosikal. Okay, fast charging bilangnya. Okay, kamu boleh nampak tu. Dual USB light and compact. Apa tu tulisannya? ABS frame. Tidak tahu apa nama tu. Okay, QC 3.0. Ini saya minta yang USB plus Type C UP. Alright, so ni nah, yalah, dia bagi saya free gift, bagi LED ya, kan saya boleh pasang di celah-celah, boleh letak jadi signal atau bahalul nak pandai tengok saya signal biar dia nampak. Oke, keluar barang apa yang kita keluarkan. Oke. Ada free gift lagi, mantap kok dari China nih. Oke, ada LED, lampu LED. So ini warna apa nih? Warna apa nih? Dia tidak bilang warna apa. Oke, free gift, mantap. Alright, so barang kita yang kita nampak nih, first nih kita ada macam di dalam gambar adalah kabel. Kabel ada apa namanya nih, kabel tie. So benda ni yang actual charger tu ini nah. Coba saya buka motor. Ini nah dia. Oke. Nanti saya test nanti, tapi tidak dalam video ni lah. Oke, so ini saya unboxing saya. Nanti sudah pasang baru saya akan show off dengan kamu semua. Kalau materialnya oke, mantap. Cuma yang ini pun lembut lah. Oke, lembut sedikit. Hopefully dia tahan lama. Lagi satu dia waterproof. Sini lagi dia ada voltage meter. Oke, so nanti kita teruskan di video akan datang. So terima kasih, ini saya unboxing saya pada kali ini ya. Mantap. Bye.